Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi. Apa khabar tuan dan puan? Salam Jumaat. Tuan dan puan, pagi ni saya ada satu topik yang saya rasa ini sentiasa berlaku dalam hati kita tuan-tuan dan puan. Selalu berlaku di minda kita tuan-tuan dan puan. Apa dia topik dia tuan-tuan dan puan? Takut nak buat sesuatu, tak cukup berani nak buat sesuatu. Ha, tuan dan puan. Tuan dan puan, topik kita pagi ini adalah takut nak buat sesuatu, tak cukup berani nak buat sesuatu. So ada dua statement kat sini tuan-tuan yang anda kena faham. Statement pertama adalah takut nak buat sesuatu. Tuan dan puan, perasan tak yang kita ni kadang-kadang bila nak buat sesuatu je, di level memikirkan pun kita dah rasa takut dah. Maksudnya apa? Kita dah risaulah kan. Entah-entah tak berjaya, entah-entah tak berhasil, entah-entah tak boleh pergi pulangan dan sebagainya. Perasan tak? Tuan-tuan dan puan kan? Itu statement nombor satu. Tak cukup berani untuk buat sesuatu. Kadang-kadang we don't have that guts. Kita tak cukup berani tuan-tuan. Kita tak cukup rempah. Kita tak cukup bekal untuk berjaya tuan-tuan dan puan. So dua benda ni tuan-tuan dan puan kan, akan membuatkan you tak buat, malah berhenti buat. So hari ni tuan-tuan dan puan, kita nak kupas tentang bagaimana untuk anda cukup berani untuk buat sesuatu dan tak pernah kena rasa takut untuk buat sesuatu tuan-tuan dan puan. Ha, menarik kan tuan-tuan dan puan eh? So saya harap sharing saya ni memberikan anda banyak insight ataupun memberikan banyak panduan supaya anda boleh start buat apa juga yang anda nak buat tanpa rasa takut walau sedikit pun tuan-tuan dan puan. Cuma tuan-tuan dan puan, sebagai seorang Islam tuan-tuan dan puan, kita kena sentiasa ada rasa takut dengan Allah lah. Ini nombor satu lah. Okay, so tuan-tuan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera tuan dan puan. Pada mereka yang baru join saya, hari ini saya nak share satu topik adalah takut nak buat sesuatu dan juga tak cukup berani untuk buat sesuatu. So ada dua statement. Statement pertama adalah takut nak buat sesuatu. Saya nak kupas ini lebih dalam lagi. Tuan dan puan, bila kita nak buat sesuatu, kita sebenarnya dah tahu dah benda tu apa yang kita nak buat dalam hidup kita. Perasan tak tuan-tuan dan puan? Betul kan? Tetapi tuan-tuan dan puan, tiba-tiba lepas tu datang rasa takut dalam hati kita. Okay? Takut kenapa tuan-tuan dan puan? Takut benda tu tak berjaya. Takut apa orang kata pada kita. Takut kita kehabisan duit. Takut kita tak cukup kemahiran untuk buat tu. So tuan dan puan, dan the list goes on. Benda ni tuan-tuan, dia serang bertubi-tubi tuan-tuan. Serang bertubi-tubi. Dia datang dan pergi, datang dan pergi, datang pergi. Dia berkumpul tuan-tuan dan puan. Sampai akhirnya jatuh pula tuan-tuan keadaan kedua, iaitu kita tak cukup berani untuk buat sesuatu. So tuan dan puan, inilah perkara yang saya nak bincang pagi ni. Okay. So tuan dan puan, bagaimana nak selesaikan masalah ni? Sebab kita perlu atasi benda ni untuk kita capai semua benda yang kita impikan dalam hidup kita. Kalau kita tak ambil tahu tentang benda ni tuan-tuan dan puan, dia akan jadi masalah besar dalam hidup kita. Okay, sebelum saya nak share dengan anda macam mana cara nak atasi rasa takut ni dan macam mana nak untuk cukup berani untuk buat sesuatu, saya ada satu cerita untuk anda. Anda dengar cerita saya ni kan. Tapi cerita ni cerita dongeng tuan-tuan. Okay. Tapi cerita ni cukup memberi message kepada kita semua tentang ketakutan ni tuan-tuan dan puan. Okay. So apa yang berlaku tuan-tuan dan puan? Ini cerita dongeng tuan-tuan. Cerita dongeng . Memang tak masuk akal lah. Memang kata orang tu tak logik lah. Tapi sebenarnya tuan-tuan dan puan, saya nak anda faham cerita ni kerana dalam cerita ni tuan-tuan ada pelbagai perkara yang kita boleh belajar. Tuan-tuan dan puan, ada sebuah bandar ni tuan-tuan dan puan . Yang mana dalam bandar ni ada penduduk dalam tu. Dalam bandar ni tuan-tuan, semua penduduk takut dengan satu gua yang berdekatan dengan bandar tu. Rupanya tak jauh daripada bandar tu tuan-tuan ada satu gua. Dan gua ni terletak di pintu masuk bandar tu. So apa yang mereka takutkan? Mereka takut mereka akan hilang dalam gua tu. Mereka akan hilang dalam gua tu. So mereka takut lah tuan-tuan puan. Sebab mereka dengar banyak perkara tentang gua tu. So apa berlaku tuan-tuan dan puan? Mereka memang menjadi berbualan setiap hari kan tentang gua tu. Tuan dan puan, sampai ke satu masa tu tuan-tuan, apa yang berlaku adalah penduduk-penduduk ni kata apa tau?
punyalah mereka takut. Mereka kata apa tau, satu hari nanti kalau kita kena, macam mana kita nak pastikan kita ni tak masuk gua tu eh. So saya takut nanti raksasa dalam gua tu akan keluar, sebab dah lama sangat duduk kat dalam. Ha, tuan dan puan. So bincang-bincang dengan penduduk-penduduk bandar tu, dia kata apa kata kita bagi dia makan. Ha, maknanya kita letak makanan di luar gua tu semua. Tuan dan puan, mereka buat benda tu. Mereka buat benda tu dan mereka feel good about it. Ha, dia kata oh, okey apa ni, raksasa tak keluar daripada gua tu. Tetapi ada berlaku satu perkara tuan-tuan. Tiba-tiba satu hari tuan-tuan dan puan-puan, ada seorang pemuda baru pindah ke bandar tu. Pemuda tu dia dengar cerita ni, dia kata aku nak pergi siasat lah tentang benda ni. Kan? Betul ke ada raksasa dalam gua tu? So apa pemuda ni pergi tuan-tuan dan puan, dia pun pergi ke gua tersebut dan dia pun masuk dalam gua tersebut tuan-tuan, bawa satu torchlight. Sedang-sedang dia berjalan tuan-tuan dan puan, dia apa ni, ada dengar bunyi raksasa tu tuan-tuan dan puan, sedang bergelak-gelak. Macam tu lah tuan-tuan dan puan. So apa yang berlaku tuan-tuan dan puan, dia pun pergi ke dalam, makin dalam, tiba-tiba tuan-tuan dan puan, bunyi gelak tu hilang. So bila bunyi gelak tu hilang, dia macam hilang direction tuan-tuan. Mana aku nak pergi ya. So dan tiba-tiba tuan-tuan dan puan, dia dipukul di belakang tuan-tuan dan puan, dan dia pengsan jatuh tuan-tuan dan puan. So tuan-tuan di apa ni, masa dia pengsan jatuh, dia kata apa, okay, betul lah cerita dia ni kan. Tapi dia pun pengsan tuan-tuan. Tahu-tahu bila dia buka mata saja tuan-tuan dan puan, rupa-rupanya dalam gua tu ada parti tuan-tuan dan puan. Parti tahu tak tuan-tuan dan puan? Ada macam keramaian, orang sedang happy, sedang bergembira tuan-tuan dan puan. Dia kata apa benda ni kan. Rupa-rupanya tuan-tuan dan puan, keramaian tu, parti tu tuan-tuan dan puan, diadakan oleh seorang datuk bandar pada bandar tu tuan-tuan dan puan, bekas datuk bandar. Kenapa? Rupa-rupanya datuk bandar ni tuan-tuan, apa dia buat adalah dia frust dengan orang bandar tu, sebab masa dia memimpin bandar tu, bila dia cakap apa saja penduduk bandar ni mesti cakap, "Eh, tak boleh, bahaya, tak boleh itu, tak boleh ni." Last kali apa dia buat? Dia buat satu apa ni, dia jadikan kisah cerita gua ni, dan dia bagi apa ni, dia nak tarik orang-orang yang positif ni ke dia tuan-tuan dan puan. So, satu bandar dok fikir itu adalah gua ketakutan, dan manakala ada beberapa orang luar di bandar tu pula yang tahu gua tu adalah gua keberanian tuan-tuan dan puan. Maksudnya apa tuan-tuan dan puan? Dia enjoy the life. Tuan dan puan, kenapa saya cerita benda ni? Tuan dan puan, macam ni tuan-tuan dan puan eh. Cerita ni tuan-tuan simple je kan, tak masuk akal, tak logik tuan-tuan dan puan. Tapi cerita ni tuan-tuan nak memberitahu kisah pada apa? Kita ni tuan-tuan dan puan eh, sentiasa dibayangi dengan ketakutan yang dicipta oleh orang lain tuan-tuan dan puan. Okay, kita sentiasa dibayangi ketakutan yang dicipta orang lain. Malah tuan-tuan dan puan, kita dah ada persepsi dah, kita dah ada dah cerita tertentu dah, yang belum takut pun kita dah rasa takut dah. Ini berlaku pada penduduk bandar tersebut. So tuan dan puan, apa saya nak cerita, dan mereka sedang hidup dalam ketakutan sajalah. Kan, sampaikan mereka tak buat apa tentang benda tu. Kadang-kadang cerita ni tuan-tuan, same happen to us. Kita ni tuan-tuan dan puan sedang takutkan sesuatu yang kita pun tak tahu sebenarnya apa yang kita takutkan. Kan? Dan kita pun takut bersama dengan orang lain. Ha, maknanya orang lain takut, kita pun takut bersama. Kita pun bersama dengan dia. Rasa takutlah tuan-tuan dan puan-puan. So, apa sebalik cerita ni tuan-tuan? Nak cerita apa tuan-tuan dan puan-puan? Perasan tak orang yang dalam gua tu sedang enjoy? Rupa-rupanya orang yang hilang-hilang tu semua sedang apa ni, enjoy dalam gua tu tuan-tuan dan puan. Mereka ni sebenarnya bukan hilang, bukan dimakan oleh raksasa tu. Mereka hidup dalam gua tu tuan-tuan dan puan. Mereka tak nak hidup dengan penduduk bandar tu, sebab penduduk bandar tu penakut. Kan? Takut tu, takut ni kan. So tuan dan puan, apa saya nak cerita tuan-tuan dan puan? Kisah ni nak cerita apa tuan-tuan? Kisah ni nak cerita yang orang-orang yang berani dalam hidup mereka tuan-tuan akan menikmati banyak perkara berbanding dengan orang-orang yang takut dalam hidup dia tuan-tuan dan puan. So kalau tuan-tuan nampak ada orang berjaya, ada orang kaya, ada orang berani semua kan, kenapa tuan-tuan dan puan? Mereka ni adalah kategori orang yang berjaya kan. So tuan-tuan, anda nak jadi penduduk yang mana satu? Penduduk dalam bandar tu ke? Tu yang ni yang jadi pada kita tuan-tuan dan puan. Okey, tuan dan puan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi ni topik saya adalah takut untuk buat sesuatu dan tak cukup berani untuk buat sesuatu. Okey, so saya dah cerita dah.
So tuan dan puan, ini masalah kita. Kita sentiasa takut untuk buat sesuatu, tuan dan puan. Malah tuan dan puan, ada di antara anda nak buat live macam saya ni pun takut, kan? Tapi tuan dan puan, kan, rupa-rupanya tuan dan ada cara untuk kita mengasasi ketakutan kita. Dan saya nak tuan-tuan, di akhir perkongsian saya ini adalah, kita tuan-tuan dan puan berani untuk buat sesuatu, dan berani itu berjaya sampai buat sesuatu. Ini saya nak tuan-tuan dan puan. So saya nak kongsikan 7 tips tuan-tuan dan puan dengan anda, macam mana tuan-tuan dan puan nak cukup berani untuk buat sesuatu, dan kita dah rasa tak takut dah untuk buat sesuatu. Nombor 1 tuan-tuan dan puan, kita kena kenal takut kita tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan, perasan tak? Bila kita rasa takut, dia macam very generalized. Dia macam terlampau general sangat. Sampai kita tahu yang mana satu yang kita takutkan ni. So itu pasal tuan, tips nombor 1 tuan-tuan. Tuan-tuan kalau ada masa tolong tuliskan tuan-tuan dekat itu. Kita kenali ketakutan kita. How to know ketakutan kita tuan-tuan? Just write about it tuan-tuan dan puan. Boleh ke boleh tuan-tuan dan puan? Contoh tuan-tuan, anda nak bagi speech, anda nak bagi public speaking tuan-tuan dan puan. Kalau kata, kenapa? Jom lah bagi peringat. Takutlah, aku tak beranilah. Dia macam takut tu macam segala-galanya. Tetapi tuan-tuan dan puan, kalaulah dia fikir, apa yang aku takutkan? Oh, rupa-rupanya aku tak ada, apa ni, tak ada maklumat yang secukupnya. Mungkin maklumat itu yang membuatkan kita rasa takut. So, get the information, kan? Dan insyaAllah, ketakutan kita akan merudum tuan-tuan dan puan. So, balik-balik tuan-tuan dan puan, cuba tengok. Kenali ketakutan anda tuan-tuan dan puan. Baru-baru ni tuan-tuan, saya jumpa ada seorang ni. Dia kata dengan saya, Cik Faizul, saya takutlah nak bekerja sama dengan orang lain. Oh, okey, saya kata dengan dia. So, apa yang you takut? Entahlah, saya takutlah Cik Faizul. Saya macam tak beranilah. Kan? Okey, saya tak faham lagi apa yang you takut. So, last kali dia pun beritahu lah, saya takut tentang formula dia. Ha, saya kata, okey. So, let's scope down, okey. Apa formula yang takut lah. So tuan dan puan, rupa-rupanya ramai daripada kita, bila takut saja nak buat sesuatu, tolong kenali ketakutan anda, kan? Sebab apa tuan-tuan dan puan, dengan mengenali ketakutan anda, ketakutan anda yang besar ni, dia akan jadi kecil je. Sebab apa tuan-tuan dan puan, orang yang takut ni, dia ada tendency untuk exaggerate. Dia nampak daripada semua angle, dia nampak daripada semua ruang. Padahal sebenarnya dia daripada satu ruang je dia datang, yang ditakutkan. So ini nombor 1 tuan-tuan dan puan, kenali ketakutan anda. Nombor 2 tuan-tuan dan puan, untuk buang ketakutan anda ataupun untuk kata orang tu untuk tambah berani tuan-tuan dan puan, adalah tingkatkan imajinasi anda terhadap apa yang anda nak buat. Tuan-tuan dan puan perasan tak? Bila kita rasa takut, imajinasi kita ni tuan-tuan dia kecil. Dia jadi kecil je. Dia jadi kecil sangat. Contoh-contoh tuan-tuan dan puan, kan? Kalau kita nak beli kereta tuan-tuan dan puan, kan? Kita takut kita tak mampu nak bayar. Nanti bulan-bulan macam mana, kan? Nanti kalau kereta rosak macam mana? Kita dia besar, kan? Kita besarkan benda tu. Tetapi tuan-tuan, cuba kita imagine yang kita duduk dalam kereta tu, bawa kenderaan tu. So, tuan dan puan, imaginasi anda boleh mengecilkan rasa takut kita. Dan sila air bulan tuan-tuan dan puan, boleh membuatkan kita berani untuk mencapai apa yang kita nak capai. So tuan-tuan dan puan, tingkatkan imajinasi anda. Sebab apa tuan-tuan dan puan? Imajinasi yang sama juga yang anda gunakan untuk rasa takut. Jadi apa salahnya gunakan imajinasi yang sama juga untuk anda rasa berani. Tuan-tuan dan puan, antara benda-benda yang saya nak impikan dalam hidup saya adalah tuan-tuan dan puan, saya nak beli satu kereta. Satu masa dulu saya ingat lagi tuan-tuan. Saya takut sangat nak beli kereta. Kenapa? Takut nak bayar bulan, takut nak itu, takut nak ni, takut lah. Tetapi tuan-tuan dan puan, kawan saya kata, apa kau ni, apa yang kau fikir sangat kan? Cuma kau bayangkanlah kalau kau beli kereta, kau ambil klien dengan kereta tersebut, gini kan. So kawan saya tu bantu saya untuk tingkatkan imajinasi saya. So tuan dan puan, ini tips nombor 2 tuan dan puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada yang baru join saya tuan-tuan dan puan. Saya sedang cerita satu topik, adalah tak cukup anda takut untuk buat sesuatu dan tak cukup berani untuk buat sesuatu. Dia ada dua statement kat itu
yang duk berulang dalam hidup kita, berulang dalam hati dan pemikiran kita, tuan-tuan dan puan. Dan saya dah cerita tentang kisah penduduk dalam cerita dongeng saya tadi tu, kan? Hope you understand the cerita, tuan-tuan dan puan. Sebab kalau anda faham cerita tu, anda tahulah apa masalahnya kita, tuan-tuan. Okay? So sekarang ni, tuan-tuan, saya sedang share dengan anda bagaimana untuk hilangkan rasa takut. Nombor satu, tuan-tuan, kenali ketakutan anda. Saya dah bincang tadi, anda kena tengok saya punya apa ni, replay balik. Nombor dua, tuan-tuan, tingkatkan imajinasi positif anda terhadap benda tu. Nombor tiga, tuan-tuan dan puan, anggaplah kegagalan, tuan-tuan dan puan, clue untuk kejayaan. Tuan dan puan, ini penting sangat, tuan-tuan dan puan, eh. Ada orang kata untuk berjaya kita perlukan ilmu dan pengalaman. Ada orang cakap macam tu, tuan-tuan dan puan. Tapi guru saya kata apa, Faizul? The one thing that you must have untuk berjaya adalah you have to gagal. Ha, you kena gagal. Maksudnya apa, Faizul? Kalaulah you tak gagal, you takkan cukup berjaya, kata dia. Saya kata, kenapa tuan? Bukankah ilmu dengan pengalaman akan membantu kita untuk berjaya? Tak ada, Faizul. Dia kata ilmu dan pengalaman kita boleh jadikan panduan saja. Kenapa? Sebab biasanya ilmu dan pengalaman yang kita dapat ni adalah benda yang lepas. Manakala, tuan-tuan dan puan, apa yang kita akan hadapi adalah benda yang mendatang. Kadang-kadang ilmu dan pengalaman kita tak relevan. Tak relevan, tuan-tuan dan puan. Dia boleh bagi kita insight, dia boleh bagi kita idea, tapi dia tak boleh dipegang sampai mati, tuan-tuan dan puan. So itu pasal, tuan-tuan dan puan, saya suka cakap dengan anda adalah, tuan-tuan dan puan, anggaplah kegagalan adalah clue. Tuan dan puan, saya banyak kegagalan yang saya buat. Cuma, tuan dan puan, setiap kali saya gagal, saya tak susah hati sangat terhadap apa yang saya lakukan. Kegagalan saya, saya cuma fikir, okay, next time I would like this, next time saya kena buat macam ni, next time saya kena buat. Saya sentiasa fikir tentang clue. Sebab itu pesan guru saya. Guru saya pesan apa, tuan-tuan? Dia kata apa, Faizul? You need kegagalan. Anda perlukan kegagalan untuk terus berjaya. Ilmu dan pengalaman boleh bantu anda sampai satu level, tapi guru yang terbaik tetap kegagalan, tuan-tuan dan puan. Jadi, tuan-tuan dan puan, kalau anda hari ni gagal, besok gagal, semalam gagal, it's okay, brother. Anda dah tahu dah, okay, aku tak nak ambil laluan ni, bahaya. So, ini adalah satu yang lebih mahal daripada ilmu dan pengalaman, tuan-tuan. So, ingat, tuan-tuan, sampai bila, anggaplah kegagalan adalah clue untuk kejayaan, tuan-tuan dan puan. Boleh? Terbaik, tuan-tuan dan puan. Good self-talk, thank you, tuan. Okay, nombor empat, tuan-tuan dan puan, belajar untuk menghadapi kegagalan, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan, saya jumpa orang selain kali kalau gagal jadi tuan-tuan dan puan, dia terus stop duit. Kalau dia gagal saja, dia tak nak buat lagi dah. Rupa-rupanya, tuan-tuan, anda kena belajar menghadapi. Maksudnya apa yang belajar menghadapi? Bila anda gagal, tuan, stay there. Stay there and do something about it. Ha, tuan-tuan dan puan, boleh tak? Contoh-contoh, tuan-tuan dan puan, eh. Saya gagal buat sesuatu dalam hidup saya ni, tuan-tuan dan puan. Dan sebelum-sebelum ni, tuan-tuan, bila saya gagal saya buat tu, saya terus tinggalkan benda tu. Saya tak nak buat lagi dah. Nah, saya kata, it's not meant for me lah. Ini benda ni bukan dijadikan untuk aku lah, tuan-tuan dan puan. Saya fikir benda-benda macam tu, tuan-tuan dan puan. Okay? Tapi, tuan-tuan dan puan, lepas daripada tu, tuan-tuan, bila saya belajar, saya kata apa tau? Bila saya gagal saja, saya nak duduk kat itu. Kan? Saya tahu saya gagal. Kalau setengah orang bila gagal, dia lari kan? Dia akan cabut lari. Tak, saya kata, bila saya gagal, I want to stay there. Saya nak duduk kat situ dan saya nak belajar apa benda yang buatkan aku gagal ni. Ha, itu pasal dia panggil belajar menghadapi kegagalan. Ramai daripada kita, kalau gagal je, cepat no buat keputusan. Katakan, this is not meant for me. Keadaan ekonomi dah berubah. Keadaan ni dah berubah. Kita suka cakap macam tu, tuan-tuan dan puan. Apa jadi bila kita cakap macam tu, tuan-tuan dan puan? Kita akan cuba lari. Dan kita akan cari benda lain. Itu pasal saya sering jumpa orang ni, tuan-tuan. Dia ni kejap buat ni, kejap buat tu. Kejap buat tu, kejap buat ni. Kejap buat ni, kejap buat tu. Dia memang kerjanya melompat je lah, tuan-tuan dan puan. In the end, dia tak capai apa-apa, tuan-tuan dan puan. So, tuan-tuan dan puan, kalau anda gagal, berhenti di situ dan fikir, macam mana aku nak ke depan? Jangan lari. Jangan lari, tuan-tuan dan puan. Sebab kalau tuan-tuan lari di situ, satu hari di tempat lain pun tuan-tuan akan lari. You always going to run from the problem, tuan-tuan dan puan. Jadi, tuan-tuan dan puan, kalau sale anda hari ni, anda jual barang ni, sale anda hari ni, jual barang ni, tak jalan. So, tuan-tuan dan puan, berhenti kat itu fikir. Macam mana aku nak selesaikan masalah ni? Anas Jamaluddin tanya soalan. Satu soalan boleh? Boleh, tuan. Tanya je lah, tuan. Apa yang saya boleh jawab, saya jawab lah, tuan-tuan dan puan. Okay, tuan-tuan dan puan. So, belajar untuk menghadapi. Maksudnya apa, tuan-tuan dan puan?
you have to apa kata berhadapan dengan masalah ni. Ha, itu nombor dia. Nombor lima, tuan-tuan dan puan. Nombor lima, tuan-tuan. Hidup dengan orang berani, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan, ini kes yang menarik, tuan-tuan dan puan. Eh. Saya ingat lagi, tuan-tuan, di awal apa ni? Di awal saya involve dalam bidang penceramahan ni, tuan-tuan dan puan. Eh. Saya memang takut nak ke depan. Saya takut nak ni. Tapi takdir Allah, tuan-tuan dan puan, saya jumpa dengan orang yang berani, tuan-tuan dan puan. Dan bila hidup dengan orang berani, tuan-tuan, mereka ni kadang-kadang apa kata orang tu apa, dia suka cabar kita. Dia suka push kita. Kan dia kata, "Alah cakap je lah. Allah, susah sangat." Tuan-tuan dan puan, mereka-mereka ni lah, tuan-tuan dan puan, yang membuatkan saya ke depan, tuan-tuan dan puan. Maksudnya apa, tuan-tuan dan puan, eh? Anda kena ada circle ataupun sekumpulan kawan yang lebih berani daripada anda. Ha, baru-baru ni tuan-tuan, saya ingat lagi tuan-tuan, seorang sahabat saya tuan-tuan, saya cerita dengan dia, saya nak buat gini. Tuan-tuan tahu apa dia sebut dengan saya? Dia sebut macam ni. Okey, bila nak buat? Kan? Saya kata, "Itulah saya ingat nak buat." "Okey, dah bila nak buat ni?" Kan? Saya kata, "Saya nak buat gini." "Okey, on." "Okey, kita buat." Kan? Saya kata, "Tapi tuan, tapi apa? Saya support. Saya bagi sebuah-buah, kita buat je. Lantaklah bila nak buat, kita buat je tuan." Tuan dan puan, saya bila duduk dengan orang macam tu, saya rasa macam, "Ya Allah, bestnya." Rupa-rupanya tuan-tuan, kita perlukan hidup dengan orang-orang yang berani, tuan-tuan dan puan. Siapa yang orang-orang yang berani? Kita kenal orang-orang tu, tuan-tuan dan puan. Yang mana kalau jumpa dia je, tuan-tuan dan puan, dia very optimistic, tuan-tuan dan puan. Dia tak ada fikir dah kalau jadi macam ni macam mana, kalau jadi macam ni macam mana. Tak ada, tuan-tuan. Dia kata buat je. Buat dulu baru fikir, tuan-tuan dan puan. Saya ingat lagi, tuan-tuan dan puan, seorang sahabat saya, dia kata apa tau? "Jangan fikir, buat dulu baru fikir, tuan-tuan dan puan." Okey. So, tuan-tuan dan puan, anda kena hidup dengan orang berani. Tips nombor 5, tuan-tuan dan puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan dan puan, terima kasih kerana join saya. Topik saya pada hari Jumaat ni, tuan-tuan, adalah tak cukup berani untuk buat sesuatu, dan tak cukup berani untuk buat sesuatu, tuan-tuan puan. Ada dua statement kat itu, panjang ceritalah tadi saya cerita dengan anda. Okey, main langgar Eliza, betul tuan-tuan puan. Okey, nombor 6 tuan-tuan puan, dapatkan bantuan tuan-tuan puan. Tuan-tuan puan, bila kita takut, kita perlu emotion support, tuan-tuan puan. Perlukan emotion support. Dan kadang-kadang tuan-tuan dan puan, emotion support tu akan membuatkan kita lebih faham tentang ketakutan kita. Maksudnya apa tuan-tuan? Dapatkan bantuan lah tuan-tuan dan puan. You rasa takut nak buat ni, dapatkan bantuan. Just make a simple call, tuan. Saya takut lah tuan buat gini-gini. Can you please advise me? Tuan-tuan, be frank about it, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan, saya dalam keadaan saya macam ni hari ni, tuan-tuan dan puan, saya sering akan call guru-guru saya dan saya akan tanya mereka, "Tuan, saya nak buat benda ni tapi tiba-tiba datang pula rasa takut ni, tuan. Can you please give me some advice, tuan?" Kan? So you know what, tuan-tuan dan puan, when you ask the right question, you going to get the right answer, tuan-tuan dan puan. Kadang-kadang kita ni ego, tuan-tuan dan puan. Ego lah, maklum lah kan. Sebelum ni pernah berjaya, kan. Dekat Facebook nampak macam berjaya, kan. Tapi sebenarnya you lah paling takut lah, tuan-tuan dan puan, kan. Tapi setinggi lagi, sampai sekarang you tak nak minta bantuan, tuan-tuan dan puan. Okay. Dan nombor 7, tuan-tuan dan puan. Nombor 7 adalah fokus pada orang lain sebagai motivasi diri. Apa maksud saya, tuan-tuan dan puan? Ni ada satu kisah, tuan-tuan dan puan. Eh. Kisah ni macam ni, tuan-tuan. Eh. Ada seorang perempuan ni, dia kata dia rasa takut. Dia cepat rasa takut, tuan-tuan dan puan. So, seorang lelaki ni, apa ni, dia dalam kerusuh ni, tuan-tuan. Eh. Seorang lelaki ni, perempuan ni kata dia suka rasa takut. So, dia kata, "Okay, kalau saya nak minta anda jalan dekat, puncak bangunan ni, ada tu, you berani tak jalan?" "Eh," dia kata, "Eh, tak lagi takut, saya lah takut tinggi," kata dia. "Okay, saya bagi 1 juta pada you, you macam mana?" "Wah, saya jual 1 juta pun saya tak nak lah, lantak lah, tuan-tuan, kan?" Kan? So, lelaki tu cakap apa? Kali ketiga dia cakap apa? "Bayangkanlah anak kecil you ada kat atas, kan? Kalau you tak pergi ambil dia, tak pergi selamatkan dia, nanti you tahu." Dia kata, "Okay, saya akan pergi untuk dapatkan dia." Ha, tuan dan puan, apa nak share dengan anda, tuan-tuan dan puan? Salah satu cara untuk beranikan diri kita, untuk buang rasa takut adalah fokus pada orang lain. Maksudnya apa, tuan-tuan dan puan? Kadang-kadang, tuan-tuan, keberanian ni terdatang daripada siapa?
daripada wajah isteri kita. Keberanian tu datang daripada mana tuan? Daripada wajah anak-anak kita. Keberanian tu datang daripada mana? Daripada wajah ibu dan ayah kita. Keberanian tu datang daripada mana? Daripada wajah sahabat-sahabat yang perlukan bantuan kita, tuan-tuan dan puan. So, tuan-tuan, whenever you feel fear, tuan-tuan dan puan, fokus pada orang lain sebagai motivasi diri. Tuan-tuan dan puan, percayalah. Dia ada satu tempat yang boleh tiba-tiba jadikan anda berani, tuan-tuan dan puan. Dia ada seseorang dalam hidup anda yang boleh jadikan anda berani, tuan-tuan dan puan. Kan? Sebab anda tahu tak ada. Dalam kes perempuan tadi, tuan-tuan dan puan, dia bagi duit, dia tak berani. Kan? Dia suruh bagi motivasi tu. Tetapi bila suruh dekat anak dia yang kecil ada kat atas tu, tuan-tuan, dia berani. Maksudnya apa, tuan-tuan? Ini dia panggil fokus pada orang lain sebagai motivasi diri, tuan-tuan dan puan. Okay? So, tuan-tuan dan puan, itu saja saya nak kongsi pada hari ini. Dan ini kata-kata saya terakhir. Tuan dan puan, dengar betul-betul tuan-tuan. Kita, kalau nak buat sesuatu, tuan-tuan dan puan, buat sahaja. Terus buat. Terus fikir, terus buat. Kenapa, tuan-tuan dan puan? Sebab kalaulah kita rasa nak buat, maknanya betul dah tu. Apa yang kita fikir ni, tuan-tuan dan puan. Tak perlulah nak cari bukti bagai sebenarnya, tuan-tuan dan puan. Sebab otak kita, akal kita, tuan-tuan, sudah cukup tahu membezakan antara benda yang baik dengan benda yang buruk. Tetapi kalau dia terfikir, tuan-tuan, maksudnya dia dah ke arah kebaikan. So, anda buat saja, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan, bila anda buat, anda kena sentiasa ingat benda ni. Dia akan gagal. Tetapi percayalah, tuan-tuan, dia juga akan menjadi, tuan-tuan dan puan. Dan bila dia menjadi, tuan-tuan dan puan, anda menambahkan rasa berani anda pada perkara yang akan datang. Jadi, tuan dan puan, ingat, tuan-tuan dan puan, rasa takut, tuan-tuan, pergi buat. Sebab bila anda rasa takut dan anda pergi buat, anda telah bunuh satu penyakit takut dalam anda. Anda telah bunuh satu bahagian rasa takut dengan anda. Dan if you keep on doing this, anda rasa takut je buat. Takut je buat. Takut je buat. Percayalah tuan-tuan, satu benda yang akan hidup dalam hati anda, satu benda yang akan hidup dalam pemikiran anda adalah keberanian, tuan-tuan dan puan. Tuan dan puan, kalaulah anda rasa takut, itu rasanya apa? Anda membela dia. Anda membela dia. Jangan bela ketakutan, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dengar betul-betul . Untuk berjaya, kita memang perlukan keberanian. Tak ada kejayaan tanpa keberanian. Keberanian dan kejayaan, tuan-tuan dan puan, saling bergantung, tuan-tuan dan puan. Saling memerlukan satu sama lain. Jadi, maksudnya apa? Teras utama untuk berjaya adalah berani, tuan-tuan dan puan. Berani keluar. Berani keluar duit. Berani keluarkan idea. Berani pergi daftar. Berani pergi start buat benda tu. Beranikan, tuan-tuan dan puan. InsyaAllah anda akan berjaya, tuan-tuan dan puan. InsyaAllah, tuan-tuan dan puan. Saya tak pernah jumpa orang yang berani yang gagal, tuan-tuan dan puan. Tapi saya jumpa ramai yang penakut yang gagal. Tuan dan puan, you, saya jumpa orang, kalau saya nampak you ni gagal, saya kata, sepekata-kata apa? Kau takut. Muka kau aku cakap, kan? Ini geng waklu kan, saya suka kan. Kau takut bro, kau takut. Patutnya, sebenarnya kau tak perlu ilmu bro. Kau tak perlu pengalaman. You perlu berani je, buat saja. Buat saja, tuan-tuan dan puan. Okay? So itu saja, dengar betul-betul tuan-tuan . Kan? Jangan bela takut tu, tuan-tuan dan puan. Besok, dia jadi macam sawah padi, tuan-tuan dan puan. Masalahnya dia tak ada beras. Dia ada kebodohan je. Sebagai dia punya apa ni, putik-putik padi tu, tuan-tuan dan puan. So, jangan bela ketakutan. Sebab membela ketakutan, umpama membela kebodohan, tuan-tuan dan puan. Kan? Jangan, tuan-tuan dan puan. Go and do what you think, tuan-tuan dan puan. Biar gagal pun tak apalah. Janji satu hari nanti, kita rasa berani dalam hidup kita. Kenapa? Sebab aku dah buat macam-macam dah. Kan? Itu yang kita nak. Okay? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi, tuan-tuan dan puan. Di pagi yang mulia ni, tuan-tuan, saya doakan agar tuan-tuan Allah mudahkan kerja tuan-tuan, Allah mudahkan rasa hati tuan-tuan dan sebagainya. Okay? So, jumpa lagi tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.